Kalau tekong pula, Malaik, siapa lagi kalau bukan Han lah kan. So Han tiba-tiba terfikir lah, kalau lah Han ambil sepak takraw kan, siapa tiga kawan yang Han akan bawa lah? Killer, Hairul Azrin. Yup, my buddy, let's go. Hairul Azrin, dia memang badass. Dia boleh flip and then dia punya kaki sangat-sangat flexible as well. Feeder, kalau feeder, I would pick NDT. Yeah, sebab NDT Han train dengan dia juga, and NDT dia ada accuracy yang sangat-sangat tepat. So dia sangat sesuai untuk position tu. Kalau tekong pula, Malaik, siapa lagi kalau bukan Han lah kan. Tapi kalau bukan Han, ada seorang lagi dia mesti kena ada juga, Mekit. Yeah, sebab dia bila dia tekong tu, dia kena semangat tu kena start dengan dia dulu. Dia pula yang seorang yang sangat-sangat happy go lucky, very feisty as well. Dia sentiasa mahukan kemenangan tu. Suka.